Bulan Zulhijjah menjadi saat yang dinantikan oleh umat Islam bagi merebut ganjaran pahala menerusi pelaksanaan ibadah korban. Bagi memenuhi permintaan yang memberangsangkan, Easy Korban membuka penyertaan ibadah korban dalam dan luar negara. Sehingga hari kedua Aidiladha, memandangkan masjid dan surau akan menutup penyertaan lebih awal. Menurut pegawai syariah Easy Korban Muhammad Amirul Kamarudin, dengan sistem pengurusan yang sistematik, pihaknya yakin untuk menerima penyertaan di saat-saat akhir. Macam saya sebutkan tadi, adalah negara pelaksanaan kita yang lebih meluas dan alhamdulillah tahun ini kita ada 41 buah negara termasuk Malaysia, dan sebab itulah di negara-negara lain yang mana penyertaan yang kita boleh salurkan ataupun kita hantar ke luar negara sehinggalah raya keempat. Jadi kita ada 4 hari untuk waktu sembelihan korban. Sebab itu kita boleh tutup pada hari raya kedua, kemudian raya ketiga dan raya keempat itu adalah waktu untuk pelaksanaan ataupun penyembelihan ibadah korban. Sementara itu, bagi memudahkan urusan peserta ibadah korban, Easy Korban buat julung kalinya bekerjasama dengan Perkhidmatan Perbankan Islam Maybank Islamic. Kesemua transaksi bermula daripada pendaftaran sehingga proses pembelian haiwan dengan pembekal di kesemua 41 negara akan diserahkan oleh Awaris Berhad selaku pemegang amanah yang dilantik. Ia sekaligus membuktikan ketulusan Easy Korban bagi memberi keyakinan kepada umat Islam. Saya senanglah dan Easy senang untuk proses dia lah. So after macam dia orang dah buat proses tu, kita akan tahu proses, dia akan info kat kita macam mana apa semua. So bagi saya senang lah. Lagi satu, dia buat pada banyak negara yang susah-susah. So saya tu lah saya pilih. Alhamdulillah berpuas hati lah sebab dia menunjukkan mana yang dekat mana yang kita boleh korbankan dan lebih jelas lah kita faham. InsyaAllah, percaya. 100%. Memang mana siapa-siapa yang agak-agak yang dah terlewat tu, eloklah hantar kat sini je kan. Ini pun murah. Dalam 350 tu kita boleh dah buat satu bahagian kan. Itu yang mudah kat sini. Easy Korban merupakan organisasi pertama bagi perkhidmatan korban dan akikah yang menerima pengiktirafan MSISO 9001-2015 Sistem Pengurusan Kualiti dan MS1900-2014 Sistem Pengurusan Kualiti Berasaskan Syariah. Orang ramai yang ingin melakukan ibadah korban tahun ini boleh layari laman web www.easykorban.org atau hubungi talian yang tertera.